kecualilah penerimanya termasuk daripada yang ada kat depan. Terima kasih. Ini buruk sangka. Buat, dia kata saya buat-buat tak tahu. Mana boleh buruk sangka macam ni? Hormat Menteri Ekonomi untuk menjawab. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih Kuala Terengganu. Agenda pemerkasaan Bumi Putra akan menjadi agenda nasional ke arah mencapai hasil yang saksama untuk Bumi Putra. Dalam hal ini, kerajaan akan memberi fokus kepada usaha untuk menegakkan keadilan sosial melalui pemantapan fungsi agensi-agensi mandat Bumi Putra terlebih dahulu, kemudian dikaitkan dan ditingkatkan dengan penyertaan syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat berkaitan pelaburan kerajaan, JLC dan GLICS, serta rakan-rakan strategik daripada pihak swasta, termasuklah daripada bukan Bumi Putra dan juga syarikat-syarikat asing. Kerajaan telah memberi arahan dan petunjuk dasar yang jelas bahawa tugas ini perlulah diperluaskan kepada peranan JLC dan JLIC supaya menjadi lebih proaktif dalam mempergiat serta menggerakkan agenda pemerkasaan ekonomi Bumi Putra dengan tumpuan untuk melahirkan lebih ramai kelas pertengahan Bumi Putra yang terlibat dalam menghasilkan nilai. Peningkatan bilangan golongan ini mampu membina perniagaan yang meningkatkan pendapatan dan menambah nilai kepada ekonomi serta tidak bergantung harap kepada gaji semata-mata. Antara strategi-strategi utama yang telah pun dimasukkan sebagai dasar dan programnya telah dibangunkan. Yang pertama ialah untuk kita menambah baik dari segi mobilisasi kapital dengan izin capital mobilization dengan melibatkan pihak-pihak swasta supaya kita beralih daripada dana kerajaan semata-mata tetapi menggunakan dana kerajaan itu sebagai leverage untuk kita menggerakkan dana swasta kepada perniagaan-perniagaan Bumi Putra yang berdaya maju. Dan ini perlu melangkaui bank semata-mata. Ia juga perlu melibatkan penyertaan terutamanya firma-firma VC dan PE. Sebab itu, tumpuan kerajaan juga ialah untuk membangunkan sektor VC dan PE yang mampan di negara ini supaya capaian kapital kepada peniaga termasuklah Bumi Putra akan menjadi lebih baik. Yang kedua ialah strateginya ialah untuk memadankan usahawan-usahawan Bumi Putra yang berpotensi dengan rantaian nilai melalui penambahbaikan program-program vendor yang berbeza di zaman ini berbanding dengan program vendor sebelum ini. Kalau sebelum ini program vendor selalunya melibatkan JLC untuk menjadi pembekal kepada JLC. Tumpuan kerajaan sekarang ialah untuk membangunkan usahawan-usahawan Bumi Putra untuk dimasukkan di dalam rantaian nilai antarabangsa yang melibatkan program vendor yang ditambah baik dengan syarikat-syarikat multinasional. Supaya apabila mereka datang ke sini dengan pelaburan asing yang besar, mereka turut melibatkan usahawan Bumi Putra di dalam membina sektor sokongan kepada industri mereka. Puan Yang di-Pertua, semua perkara-perkara ini sudah tentu telah dibincangkan di dalam Kongres Ekonomi Bumi Putra yang lepas dan dapatan serta hasilnya itu sedang dirangkumkan dan insya Allah akan diluncurkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebagai satu dokumen baru yang mengikat dan memberi pengenalan kepada program-program khusus bagi pemerkasaan Bumi Putra. Yang terakhir berkenaan dengan soalan Kuala Terengganu tentang nisbah pendapatan penengah. Nisbah pendapatan penengah bulanan isi rumah Bumi Putra kepada China pada tahun 2022 adalah 0.71 kepada 1 dan nisbah Bumi Putra, isi rumah Bumi Putra kepada India pada tahun 2022 adalah 0.87 kepada 1. Dan ini disasarkan contohnya nisbah isi pendapatan penengah isi rumah Bumi Putra kepada China disasarkan akan meningkat kepada 0.88 kepada 1 menjelang tahun 2025. Terima kasih Puan Yang di-Pertua. Kuala Terengganu. Tuan Yang di-Pertua,
Sebelum ini Menteri Yang Berhormat Menteri ada mengumumkan tiada lagi geran akan diberikan untuk bantuan usahawan Bumi Putera. Antara alasan yang diberikan termasuklah antara lain antara penerima geran ini ada yang hilang dan sebagainya. Sekiranya pemberian geran ini tidak mencapai objektif, tidakkah apa ni yang sepatutnya dilihat adalah tentang bagaimana untuk menambah baik pelaksanaan yang berkenaan? Kerana sekiranya itu alasan yang digunakan, bagaimana dengan geran-geran yang lain diberikan kepada Bumi Putera untuk pertanian dan sebagainya? Adakah ini adalah hala tuju madani untuk juga untuk apa ni melihat kepada geran-geran Bumi Putera yang lain atas alasan yang sama? Terima kasih. Terima kasih Kuala Terengganu. Nasihat saya sebelum buat ucapan di dalam Dewan, baca dan teliti ucapan-ucapan itu dengan penuh. Dan bila Menteri ingin memberi jawapan, dengar dahulu dan hormati Dewan sebelum. Kalau sebab dia tahu bila kita nak bagi jawapan tu dia akan dimalukan. Pengumuman mengenai geran ialah supaya kita memastikan bahawa kumpulan-kumpulan usahawan Bumi Putera itu dilayan secara berlainan. Selama ini kalau geran sebanyak 5 juta percuma diberikan kepada seorang yang memang sudah hartawan, bukankah lebih baik geran 5 juta itu diagihkan kepada lebih ramai penerima-penerima? Kerajaan masih lagi meneruskan geran-geran tetapi dikelaskan mengikut kumpulan penerima-penerima. Contohnya, bagi kumpulan penerima untuk usahawan kecil yang baru memulakan perniagaan, pinjaman dan geran berlaku seperti biasa di bawah MARA, di bawah TEKUN dan yang lain-lain. Tetapi kalau geran itu seperti yang diteruskan semasa pentadbiran sahabat-sahabat di sana dan kita telah ada audit selama bertahun-tahun geran yang dilaksanakan, contohnya melalui Teraju, ada yang diberikan kepada syarikat-syarikat yang memang dah besar, dah hartawan. Dan bila mereka dapat wang ini, wang percuma. Sedangkan wang itu lebih baik diberikan kepada lebih ramai. Jadi sebab itu, kita menukar bagi usahawan-usahawan saiz menengah yang memang sudah ada perniagaan yang baik, yang memang sudah pun ada perniagaan berjuta-juta, seperti mana juga peniaga yang lain, kita menukar daripada geran, ia perlulah menjadi dalam bentuk pinjaman yang melibatkan juga institusi kewangan swasta yang lain. Sebab itu, dengan peruntukan 200 juta setahun sahaja, dengan kita tidak memberikan geran percuma berjuta-juta kepada seorang begitu, kita telah berjaya melebarkan capaian modal itu sebanyak 1 bilion dengan kerjasama institusi-institusi kewangan swasta, supaya bagi setiap 1 ringgit yang diletakkan oleh kerajaan, 4 ringgit lagi akan diberikan oleh swasta, dan itu akan menurunkan kos modal kepada syarikat-syarikat ini. Itu sebenarnya lebih baik kerana akan mendapat lebih banyak penerima. Jadi perkara yang disebut oleh Kuala Terengganu itu sama ada tidak faham atau buat-buat tidak faham, tetapi telah pun ditanya di luar konteks. Kerana yang kita sebut ialah geran-geran yang diberikan kepada syarikat-syarikat besar, kecualilah penerimanya termasuk daripada yang ada kat depan. Terima kasih. Ini buruk sangka. Buat, dia kata saya buat-buat tak tahu. Mana boleh buruk sangka macam ni? Pulai. Terima kasih, Timbalan Speaker. Semasa Kongres Ekonomi Bumi Putera 2024, ada satu pembentangan yang dibuat oleh Tan Sri Abdul Wahid Omar yang mencadangkan kepada kerajaan supaya memperkenalkan dasar peluang saksama dalam kongres tersebut, satu polisi yang progresif. Ringkaskan untuk soalan. Meningkatkan ekonomi Bumi Putera. So, apa langkah-langkah apakah pandangan kerajaan terhadap cadangan ini? Yang Berhormat Menteri, sila ringkaskan jawapan juga. Kita menerima maklum cadangan tersebut yang memang telah disebut lama. Tetapi sebenarnya sebarang akta yang melibatkan peluang saksama, dia akan melibatkan semua sektor awam dan sektor swasta. Jadi sebab itu ia perlu diperhalusi, kerana kalau ia dikenakan kepada sektor swasta,
Maknanya ia juga perlu dikenakan kepada sektor awam. Dan itu akan meneruskan polemik yang berpanjangan. Sebab itu sebelum apa-apa keputusan dibuat mengenai perkara seperti itu, ia perlulah diteliti dengan lebih jelas. Pada pandangan saya pada ketika ini, kita perlu memberi tumpuan untuk memperkasakan kemampuan dan kebolehan niaga kita terlebih dahulu sebelum kita melihat untuk menggunakan undang-undang untuk sebarang tindakan seperti Akta Peluang Saksama kepada sektor swasta. Terima kasih.